Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa alihi ajmain. Alhamdulillah. Okay, jom. Kita jumpa lagi kita kali ini. Hari ini saya akan cuba kongsikan uh, satu tajuk uh, ataupun uh, satu method uh, menggunakan uh, Bollinger band. Alright. Uh, InsyaAllah. Jom sama-sama kita uh, mempelajari apakah uh, setup ataupun cara menggunakan Malaysia Band dengan sesimpel yang mungkin lah. Okay. InsyaAllah uh, saya tak pergi terlalu detail tetapi dah sekadar untuk kita mengetahui macam mana kita nak menggunakan Malaysia Band dengan sebaiknya. Okay, jom kita mulakan. Sebelum tu kita kenali dulu apa itu Bollinger Band. Bollinger Band ni sebenarnya dicipta oleh John Bollinger pada tahun 1982. Right. Semasa uh, beliau mencipta Bollinger Band, okay, of course, dia uh, idea yang cuba disampaikan oleh John Bollinger ni adalah untuk uh, seperti mana ini, ini lain untuk membaca uh, trend dan juga untuk melihat kepada volume. Jadi, Uh, gabungan bollinger band ni uh, idea cetusan idea daripada John Bollinger ni sebenarnya dia mencipta Bollinger band adalah untuk menggabungkan kedua-duanya uh, iaitu uh, menggabungkan uh, untuk membaca volume ataupun kita panggil volatility okey volatility market uh, maksud maksudnya kita nak baca volume uh, di Bollinger band ni sendiri sebenarnya dia boleh membaca volume ataupun uh, momentum lah eh uh, apa ataupun sentiment yang a uh, berlaku dekat market sana kan uh, history uh, sorry uh, market discount everything so sebenarnya digambarkan di dekat bollinger band alright itu yang kita kena faham pertama. yang kedua dia adalah untuk menentukan trend uh, kan jadi trend kuat tak kuat tu sebenarnya ada dekat bollinger band kalau kita faham betul-betul alright -betul. so sebenarnya uh, kalau ikut Uh, kalau kita faham betul-betul setup Bollinger Band ni sebenarnya dia adalah leading antara leading indicator. Uh, dia antara leading eh uh, tapi kita kena faham karakter dia dan insya-Allah baru kita boleh gunakan dia sebagai leading indicator. Kalau kita tak faham dia punya konsep dia ataupun peranan dia uh, memang kita akan sama macam ini lain lah. Jadi setiap ini ni sebenarnya dia ada karakter dia. Dia ada tujuan peci, uh, ciptaan dia. Okay. Si, uh, sampai cipta tu dia ada uh, message mesej yang disubah sampaikan. Yang ni kita nak kena belajar lah. Kami nak kena tahu. Alright. So kami di TVB. Uh, uh, apa ni. BB adalah salah satu method yang ada trader-trader kita pakai lah. Okay. okay. jom. Kita mengenali uh, lebih rapat apa itu Wollinger Bank. Uh, macam biasa kat atas ni adalah upper bank, di tengah-tengah ni adalah mid middle bank dan juga di bawah ni adalah okey, lower bank. Alright. So kita melihat pada fungsi dia. Okey. Yang atas ni, okey, yang atas ni, yang atas ni kita namakan dia sebagai okey. Okey, garisan walaupun nama dia adalah upper bank, sebenarnya dia mengukur uh, Okay. okey deviation eh okay deviation ah uh, yang mana deviation ni adalah mengukur momentum lah okey ah uh, momentum jadi dia menunjukkan uh, apa tu dia menunjukkan uh, dia menunjukkan momentum ataupun uh, volume volatility market tu market tu nak nak teruskan momentum atau, ataupun dah habis momentum Ah ha, ini peranan dia lah ok jadi deviation ni secara mathematical dia dia, dia kira average volume lah ha, senang cerita macam tu lah senang faham right so dia boleh baca lah volume masuk tu sama ada terus nak pergi ataupun volume tu fake volume yang menyebabkan market tak boleh nak pergi ha, so digambarkan dekat garisan di atas dan di bawah ni mengikut trend lah kalau ke atas apa trend dia akan memberi react kepada uh, kita kena baca atas dan bawah lah sekali. Right, jom kita tengok macam mana fungsi dia. Right? Ah uh, okey itu itu yang atas dan bawah yang tengah ni pula sebagai uh, sebenarnya uh, tengah ni MA20 eh. Ah uh, you pasang MA20 sama saja dia memakai MA20 moving average 20 ataupun SMA 20. Dia akan dia bersifat legged. Okey dia akan follow price. Price price uh, turun baru dia akan pusing turunlah. Kalau price naik, dia akan kursi naik. Kadang-kadang uh, price datang dulu. Ha, tak, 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 tapi sebenarnya okay, deviation ni dah dah kira siap-siap. Volume dah kira siap-siap. Sama ada dia nak ke atas ataupun nak ke bawah, dia dah kira siap-siap. Alright. Okay. Jadi yang tengah ni dia sensitif pada uh, price. Yang sini dia sensitif pada volume. Okay. Itu uh, asas yang kita kena tahu uh, yang apa yang ada dekat Bollinger Band. Alright. Jadi untuk kita menggunakan teknik boleh jawab ni, uh, okay? Dia uh, untuk pertama kali of lah. kita nak kena tahu time market, right? Jom kita tengok eh. Okay. Ini banyakkan market saya okay? Kita melihat pada market yang okay di sini contoh, Alright. Market bila start nak bergerak dia akan bersifat macam ni eh. Okay. Kita tengok eh. First of course lah kita kena ilmu asas lah. Ilmu asas ni yang mana kita nak kena tahu support and resistance, zone apa semua tu kita nak kena tahu lah. Jadi cara tanda zone apa semua tu kita kena tahu. Maksudnya kita kena belajar juga uh, re, apa ni rejection. Kita kena belajar juga market structure. Okay? Yang tu penting lah untuk kita lebih mantapkan kita punya trading. Alright. Okay now. Kalau kita lihat kat sini, di sini ada mini zone. Okay. Di sini dia ada satu support. Jadi dia memecahkan support ni dan juga memecahkan Uh, apa aa uh, mid bb ni itu menunjukkan dia nak bakal turun okey jadi uh, dia nak bakal turun ni maksudnya bila dia nak turun okey bila keadaan uh, deviation tadi ataupun uh, low, apa ni apa and lower bb ni ready untuk turun okey dia nak turun dia akan start mula kembang okey uh, itu maksudnya dia ada momentum aa uh, yang ni bermaksudnya apa dia tak ada momentum lagi. Dia tengah kumpul tenaga. Tapi signal awal dah dia bagi dah. Dia dah pecahkan support. Okay. Dan dia mendata sikit. Okay. Dia ready untuk turun. Jadi yang candle yang ini ni, yang turun ini, yang, yang turun ni, Okay. Yang turun ni adalah inilah candle yang menunjukkan dia momentum nak turun. Masa candle ni terbentuk. Okay, sekejap kita boleh pilih. Eh. Kita tak jumpa. Okay. Kita tengok. Masa candle ni terbentuk. Okay. Cuba tengok upper and lower BB. Dia start buka. Itu menunjukkan momentum. Okay. Dari segi structure pun dia pecah. Right. Dia pecah kan. Ha, dari segi structure pun dia dah start buat low. New low. Okay. So. Kalau case macam ni. Boleh instant entry ataupun tunggu dia kalau ada rezeki dia pull back sikit boleh entry right uh, cut loss kita adalah di atas okey cut loss ada dua eh okay. Uh, kalau nak cut loss secara teknikal of course lah di atas uh, di atas zon nilah right tapi kalau se secara uh, matematikal dia boleh di atas uh, apa ni di atas uh, mid uh, mid BB ni sendiri uh, sebab itu secara uh, kalau kita belajar SNR eh SNR ni dia ada dua lah Okay, dia secara dinamik dan juga secara statik. Alright, statik ni yang kita lukis ni lah. Ha, ini zone, itu secara statik. Tapi bila datang indi, itu kita namakan dia sebagai uh, sebagai dinamik. Okey, dinamik SNR. So, boleh pilih untuk nak stop loss. Uh, bergantung pada masing-masing uh, lah. Kalau orang yang boleh baca momentum, of lah dia mengambil risk yang kecil lah. Uh, cuma risk yang kecil tu tak mestinya tak kena. Kan, kadang-kadang uh, nak selamat ambil yang secara teknikal lah secara teknikal adalah di atas garisan zoom ini uh, itu itu kalau untuk kita nak start loss right. so kita boleh instant entry ataupun kita boleh tunggu dia pullback kalau ada rezeki okey itu secara asasnya okey jadi nak nak cerita kat sini okey bila dia start kembang itu menunjukkan dia ada momentum okey kita tunggu ada satu pullback pullback kalau kita tengok pula dia punya ciri-ciri ni uh, apa kalau dia tak nak pergi, dia akan jadi macam ni. dia akan tutup. okay? Ataupun squeeze. Dia squeeze, dia, dia tutup saja. Itu menunjukkan dia tak nak pergi. Tapi kalau kita tengok keadaan sekarang, dia masih belum nak tutup. Jadi itulah yang berlaku. Right? Itu asas untuk kita nak baca volatility lah. Ini volume. Menunjukkan volume. Maksudnya volume ada. Kalau volume tak ada, dia macam ni. Volume mengecil. Okay? Kalau kita buka volume, Okey, volume akan start mengecil, nampak? Volume akan start mengecil. Ini volume start ada. Ah, ha, tu dia signifikan. Alright. Ah, ha, macam tu. Okay. Dan juga kalau kata BB ni membesar, sebuah so mana momentum dia akan kuat lah. Untuk dia, lagi kuat. Lagi dia besar, lagi dia kuat lah. Dia pergi. Okay. Dan, okey. Tengok eh. Bila nak berlaku pullback. Macam mana nak berlaku pullback? Oh, so, ni tak ada, tak ada nak berlaku pullback lagi. Okey. Di sini akan berlaku pullback. Nampak? Pullback belum berlaku, ha, dia akan tunjuk kat atas ni tapi yang ni tak pusing naik. Itu menunjukkan dia nak kemungkinan untuk pullback. Alright? Ha, okay, ada satu pullback lah. Alright. So, hati-hati. Bila kat bawah ni start tutup juga, itu kena hati-hati. Ha, tapi kita boleh masuk kalau dia tak jadi tutup lah. Alright? Ha, ha, macam tu. Kalau dia tiba-tiba sub dia naik macam tu. Itu menunjukkan dia tak ada tak ada momentum. Jadi, Uh, Bollinger Bank ni dia bertindak dia okay. Uh, bila dia tunduk yang ni buka yang ni buka itu momentum uh, kalau nak tunjukkan momentum okay, dia akan berlaku back bila yang ni tunduk sikit okay. so price akan, akan pullback dan dia tutup sekali uh, itu tu ada momentum lagi bila dia nak habis momentum okay, dia akan start macam ni dia akan jadi macam ni sub okay, mengecik yang ni pun akan start mendata so dia jumpa macam tu uh, sideway lah dengan sideway Uh, sehinggalah ada bukaan baru sama ada ke atas ke bawah tu berkata pada breakout lah berkata pada structure pula okey itu adalah sifat bollinger band secara asasnya yang kita kena faham alright okey okey jom itu uh, asas kita nak baca momentum dan juga volume ataupun volatility uh, menggunakan garisan-garisan yang ada pada bollinger band okey jom Uh, untuk lebih mantapkan lagi. Okay, jadi itu secara asal yang kita kena faham. Di TVB kami uh, membuat sedikit penambahan ini untuk lebih confident. Alright? Uh, lebih confident. Jadi di TVB ni kita masukkan uh, right? kita masukkan indie DBB. ini di TVB. Di sini. kita tengok. Eh. Jadi kita tengok. Jadi tadi asas dia kita tengok kembang-kembang batu kembang, kita punya datang ni okey ini kita panggil super ten yang dia datang dengan ni TBB line okey membaca average juga okey dia akan membaca average candle okey di di garisan uh, kita panggil dia garisan TBB ya eh. garisan TBB ni lah tempat entry jadi memang kalau trader-trader kita dia akan tahu okey uh, pull yang yang kuat yang sihat adalah bila dia balik kepada TBB line dan insyaallah itulah entry yang uh, sharp lah okey entry yang sharp Aa, dengan bantuan uh, kita punya indi tapi konsep asal tadi kena tahu dulu okey tak boleh terus ke jump ke terus uh, ke indi uh, itu bahaya jadi kita, kita konsep asal tadi BB dulu mana faham okey so, satu perbaik yang sihat so boleh ride selagi dia belum uh, belum pusing tadi okey sebab kalau atas ni dia pusing itu tanda-tanda dia nak dia nak pull back alright okey of course lah uh, kalau kita di BB of course dia orang ada uh, untuk TP tu lebih meyakinkan dia orang akan tarik tibu lah. Okey, cara tarik tibu kan. Ah, uh, dia orang akan tarik tibu untuk menentukan TP-TP yang dia orang bakal pergi, okey. Ah, uh, ini dalam orang kata kecilnya ni of lah, okey, ngam. Ah, uh, itulah. Jadi inilah target-target dia orang untuk ah uh, TP lah. Ah, uh, ada tambahan kepada tibu right, Uh, jadi confirm mencari confirm maksudnya mencari uh, benda yang selari. Okey, uh, banyak selari tu itu adalah apa uh, apa? kita punya uh, lebih yakin lah bila kita nak berada dalam hmm. Okey, itu satu eh. Okey, uh, dia punya cara kita nak masuk masa uh, market nak start uh, momentum. Okey. Market nak start buat momentum. Okey. Yang kedua, kalau kita nak uh, orang kata apa? Nak masuk dekat uh, momentum, okey. Kalau kita terlepas kapal lah. Okey, saya tak galakkan tapi sebenarnya ada cara dia. Waktu kita dekat sini kalau perasan ada satu candle kuning ni kan. Pasal itulah, banyak candle kuning, ini adalah candle momentum kita panggil. Jadi kita dah setting dekat kita punya indi, right? Candle candle momentum. Jadi candle momentum ni maksud dia apa? Ha, macam tadi lah. Ni bila dia dia Uh, apa dia datangnya candle momentum jadi candle yang pullback ni tidak mengucapkan candle momentum jadi di situ sebenarnya memang sharp entry lah okey kalau kita terlepas sama juga kita boleh masuk next candle momentum okey dia, dia, tutup saja dan ni kita boleh masuk dekat uh, open okey selagi dia berada di atas garisan ni insyaallah dia akan selamat ataupun tunggu saja dekat TBB macam ni dia masih candle momentum okey So cut loss kita adalah candle momentum yang kita ambil lah candle momentum ni atau candle momentum ni. Jadi kalau kita dalam keadaan dia masih lagi kita tengok ada momentum kan masih buka macam ni. So bila ada pullback saja kita boleh masuk sebenarnya. Nak nak dalam keadaan candle masih momentum. Okey, nah macam ni kita dah tak ada candle momentum. Candle momentum dah habis di sini dia tunjuk momentum dah habis kembali pada warna merah, warna asal, candle asal dan dia akan berlaku pullback. Ini adalah maksudnya kalau kita terlepas kat sini, kalau yang jenis nak kejar harga, dia boleh kejar harga dekat candle momentum ni. Selagi dia mengikut garisan BB tu, okay, insyaAllah dia masih ada peluang. Cuma risk kita menjadi lebih sedikit tinggi lah sebab kita terlewat masuk. Okay. Jadi syarat dia mesti dia pecah saja lah. Right. Maksudnya dia dalam keadaan dah orang kata apa tukar trend lah daripada uptrend tadi kan tukar kepada downtrend alright ha nah, itu sebab sedikit yang kita kena faham pasal Bollinger Band lah okey satu lagi yang kita nak tengok pada pasal pada pasal uh, sideways tu kita nak pada pasal sideways eh okay, contohnya market tengah sideways okey sama sajalah konsep eh ni eh sama eh okey momentum dia balik pada mid okey di sini dah berlaku uh, ni pembukaan dia buka ni Uh, tapi dia tak ada pusing naik. Dia yang bawah pusing turun. Dia ikut saja. So maksudnya dia masih nak turun. Okay. Pertama. Bila dia nak habis momentum. Nampak uh, dia akan pusing. Dia habis momentum lah. Right. Uh, macam ni kan. Uh, ni. Dia turun. Tapi tengok. Uh, dia tak nak pergi. tak nak pergi. Maksudnya momentum dia habis. Uh, kan. Right. Jadi Uh, untuk sideway, untuk sideway ni kalau kita nak kenal dia, okey BB mengecil lah. Okey BB mengecil tu menandakan market nak sideway ataupun sedang mencari arah baru lah. Jadi kita kena sabar masa tu. Alright. Cuma kalau yang jenis nak masuk juga, ah uh, gata-gata tangan, uh, ada cara dia lah. Jangan uh, dengan cara dia macam mana? Dia uh, kalau mendata macam ni, mendata macam ni, dia keluar saja BB, uh, ambillah ambil lah ke atas ni masa dia keluar tu. Okey ataque uh, uh, mid ataupun lower inilah kalau dia ada skill dia pergi lower okey jadilah uh, uh, tapi nak selamat pergi kepada mid saja dia keluar saja dalam keadaan dia tak tak naik tak naik tak benda ni tak ni uh, dia tak buka macam ni kan uh, kalau nak turun dia buka okey ni tak buka uh, dia mendata saja sebenarnya uh, apa ni kita boleh masuk uh, masa dia keluar tu alright uh, ataupun kalau kita juga boleh tarik ibu untuk kita uh, nak tentukan dia punya level-level untuk kita nak TP lah. Ha, uh, level-level ni. Maksudnya ni 50%. Okay, 50%. Alright. Uh, jadi sebenarnya level-level sideway ni sebenarnya uh, uh, jangan kita lah abaikan. Sebenarnya walaupun kita tak entry, kita boleh melihat next apa yang berlaku. Jadi kalau dia pecah bawah macam ni, okay, uh, dengan berdua ribu, insyaAllah eh, kita akan pergi ke uh, sideway ni sebenarnya okey dia tengah kawasan ni adalah satu area yang mana kita boleh ukur fibu dan kita boleh jangka tempat-tempat di yang dia akan, pergi sebelum dia habis trend okey ha nah, samalah dalam sini dia sideway okey kita boleh ukur dia punya uh, apa itu insyaallah lah eh dia akan sampai lah kita punya level-level yang kita nak tu okey level 1 level 2 level 3 dan uh, ni level 4 ke okay, level 4 habis sini habis Uh, sebab asal itu sebenarnya adalah satu fasa consolidation yang kita tak boleh abaikan okey kalau nak lebih lanjut nanti kita akan uh, sembang lain ataupun boleh berdaftar dengan kita kita akan ajar macam mana nak membaca masa market sideways untuk menentukan uh, apa ni tempat-tempat yang dia bakal pergi seterusnya okey tipi-tipi yang seterusnya okey so uh, sekadar itu perkongsian sebuah sedikit berkenaan dengan Bollinger Band dan semoga apa yang disampaikan ini memberi manfaat kepada kita semua insyaAllah berjumpa lagi uh, di next video yang baik itu adalah daripada Allah Ta'ala Okey, yang uh, kekurangan itu adalah kelemahan kelemahan diri saya sendirilah saya mohon maaf insyaAllah semoga bermanfaat kepada siapa yang mendengar dan siapa yang berminat untuk join DBB Okey, boleh kontak nombor admin di hujung video nanti insyaAllah bagi lah taufik wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh